bukan orang mancing udang je kat Gresik ni. Ha, nampak. Kita ada river cruise juga. Tapi kita punya tekong ni tak pasti lah. Welcome back. Jagerit. Welcome back. Sungai Gresik, river cruise Sungai Gresik ya. Sorang-sorang naik river cruise, tangan jaga. River cruise Sungai Gresik eh. Oh, nampak tu. Siapa nak boleh PM Cikgu Sidi. River cruise Sungai Gresik. Oh, nampak daripada China ni. Hong Kong pun ada tu. Ni Guangzhou, China. Puji Bin pun ada tu. Puji Bin. Okay, baik-baik. Gedebus sekarang. Nyanya, matilah nak.